Sería bolera. Okay, people, let's give them some moral support, everybody. Come on now. Make some noise. Here we go, maestro. Take it away. What? Joke, joke. Ah, la, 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 la. Ah, ah, my, my, my. Ah, panggil jiran, panggil jiran. Ah, ayam, kasih keluar, ayam, kasih keluar. Ah, kasih goreng, kambing tuh. Ah, kambing mana? Ah, ikan, ikan. Ah, panggil apa? Panggil Umi. Ah, mana nih orang semua? Panggil jiran semua masuk. Ah, ah, kari itu, bawa kari itu. Ah, kari, timun. Ah, sayo, mana sayo? Telasin, telasin. Hey, ah, ah, panggil Umi. Wow, boy. Ooh-wee. People, make some noise, everybody!